Hello, you all semua, apa khabar? Bersama lagi dengan Mami ni, you all. Wah, ke mana Mami pada kali ini? Mami bawa you all lagi berjalan-jalan bersama Mami ni. Okay, so Mami ni di dalam hotel lah sudah ni lah. Ha? Bersama kawan-kawan Mami semua. Apa yang Mami nak sharekan dengan you all semua? Jom kita tengok. Okay? Cantik tak you all? Ruangan luar nanti Mami akan tunjukkan. Ni bilik hotel kawan kita lah. Dia dah sibuk-sibuk kita sampai-sampai ni. Terus kita dapat check in awal kan you all kan. So, jangan cakap bilik dia meletup. Kita pun akan bagi anak kita ke dengan dia ni kejap lagi. Malam-malam kita bagi anak kita je terus dengan dia ni. You all, ambil kesempatan. Ayuh, very dia meletup. Dua katil anak kita pun kita bagi ke dia. Gitu you all. Hi you all. Ni outfit Mami pada hari ni. Biasalah you all. Cuti ni cantik juga sikit. Apa pula dia prepare. Mami ni datang ni tak ada prepare. Tak ada buat apa-apa ni. Roti John. Yes. Roti John. Roti John ni very dia keras. You all memang suka yang keras macam ni ke apa? Kita roti John kita suka yang lembut. Tengok roti John memang kena keras. Bukan keras, saya keras. Besar-besar. Okey. Ya Allah, you all. Banyaknya bawa. Tengok sikit. Taklah pasal apa. Kita ni tak prepare apa-apa. Jadi semua sirah-sidah ni bawa berapa barang, you all? Oh my god. Jadi kita ni kalau keluar bercuti dengan dia orang memang tak lapar lah you all. Jangan kisah lapar. Tengok roti, bichencho. Kadang-kadang susah dapat reservation. So it's always nice. Sedap lah you all. And the season every year comes. Every year dia datang sini you all. You all nak datang Canada ke? Tak perlu ya you all. Tak perlu datang Canada. Kenapa tak perlu datang? Murat ni awak tengok. Dia kata very nice. Dia kata dia punya bilik. Washroom dia bilik sini. This one is small washroom. You meriah sangat cantik. Ada meja makan. And then another one sini dia kata. Si Murat checking. Washroom very big. Washroom very big kat sini. Lepas tu apa yang cakap tadi? Apa? Bring the kids in that room. Pandai dia. Dia nak suruh. Sirah sidah. Excuse me, your kids in my room. And then what I'm gonna do? Ayo murah kepala dia. Very dia kepala. Yang memasing. Kita nak kemaskan ni. Tolong dia lah. Cakap rekod tak siap. Ada makan roti John dengan sambal. Masya Allah, tengoklah cheese dia. That one for my salad. This one is for my Butter mahal. Butter mahal ni. Ya Allah, kita rasa macam kenapa aku tak bawa makan dah ni. Ya Allah, tak sedar diri. It's just for fun lah. Nanti masuk ke bahan. Masuk ke bahan ais ni. Lagi apa yang kita nak tolong ni? Ni roti John aja. Sini butter ada tak atas tuna ya. Cantik. You get the cold shrimp. Cold shrimp. Cold shrimp here. Cold shrimp. Semua ada sirah-sidah ni bawa. Kalau dengar sidah, you jangan risau. You tak akan dapat. Because honestly, kadang-kadang very difficult when it's full because it's going to be busy period. Sometimes reservation, you have to make that. So sometimes it's good to have just a heads up. Finger food. Jadi you jangan risau. Dengar sidah kita tak rasa lapar. InsyaAllah. Insya lah. Kata kakak dia kan. Tak dapat jaga adik. Murat, look what I've got. I got sparkling juice, your favorite. And then your you gonna cook this, Rashida? Yes, I'm gonna put it on the. It's called Roti John. You know, you take a baguette. Roti John. Okay. And then put it on the microwave. Not microwave. Grill it. Grill it. Yes. Okay. You think I bring it for the grill for what? To grill meat. This is meat. Yes. Meat. Yeah, that's the one you use for maajanat, the same one. Maajanat. Yeah. Maajanat. Roti. Zain? What are you, Zain? Susan.
كانت زين. تي في تي في مونكي ليتل مونكي كم زين. جو اوت جو اوت يلا كم تعال تعال. Senyum, macam country lah. Eh, diorang ni kepala kan. Memang tau, sahaja kacau kita. That's a big tapas. It's not large, not tapas lah. Nampak nasi dah masak. Okay, semua dah siap dah makanan kita. Ya Allah, Masya Allah cantik lah. Semua you all. Ha, chef kita, mana chef kita penat-penat masak. Eh, Ras, thank you lah. Dah siap masak dah. Sedapnya. Okey dah, jom bila lagi kita makan ni ah. Ha, ini cantik sedap ni. Ya. Okay, now sekarang kita ready. Ya. Yeah. Nak jalan-jalan eh, Ras. Lepas dah makan sedap tadi tu. Wah, kita nak jalan-jalan. Jom. Okay, after you guys. Jom. Jom. Oh, Ras dekat so tinggi dia pakai dia. Ui, macam mat. Ui, tak penat ke dia ni jalan. Ayuh. Oh, model dia dah biasa. Yo, bilik dekat dia kata. Ayuh, meletup dia orang. So, malam ni dia ada magic night dekat sini. So, cuba you all tengok kat sana you all. So, tengok you all kat sana. Cantik sangat kan you all. Ya. Haa, tu bilik kata kita. Cantik kan? Cantik kan you all. Okay. Mana tak ada bunyi pun. Haa. Okay, the thing about for the music to be working. In the middle. Right here. Oh. So the thingy. So it's more. Signs. You have to understand. Are you better to a faster than this? You got this. Boleh tak? Boleh tak? So, dia cakap, yeah, apa tu? Sejuk Tiara. Marah Tiara. Senaklah ambil gambar kuda. Mana tak nak ambil gambar kuda. Semua orang nak ambil gambar dengan kuda, nampak? Ayo. Your hair not cold? Yeah, it's cold. Oh no, it's cold. Tak apa, pakai je. Tengok yo, bilik kita. Cantik lah yo. Meja makan pun ada. Ha? Tak ada Ras lah, tak dapat ni. Kita bilik macam ni cantik ni. Because of Ras lah. Oh my god, thank you so much. Right? No see, problem. I love it lah. Sofa, semua kita ada sofa. Enjoy with your husband. Mana tahu ada the third one. Exactly. Oh my god. This is swimming pool lah, kita boleh mandi. Bukalah, buka sayang. Buka. You know how to buka? Walaupun sejuk gila. It's a heated water swimming pool. It's heated water. It's a heated swimming pool. Heated pun lah kalau negatif kau rasa. No, it's heated. Tengok pula bilik kita. Mampak yo. Cantik ya. Welcome to Canada yo. Blue Mountain. Oh, thank you so much. Blue Mountain kita panggil sini. Okay, kita tengok pula sini. You all ni bukan nak belagak tau. Kita ni memang very jakun ha. Sebab Rasida ni kita dapat bilik macam ni. Alhamdulillah. Ini dia punya ini dia punya apa shower. Lampu dia buka mana bilik. Ya Allah. Ini belakang ni, belakang. Ini ada bathtub. Nak buat apa malam ni? Ha? Buat bathtub sekejap ni. Mari kita buat selfie sekejap. Hello. Yes. Okay, mari kita tengok ruang tetamu. Is it a private area juga ni? Ya, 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 ya. Boleh jadi katil untuk si Tiara kan? Dengan, so you can have your private over there. Private moment over there. Sorry, you all tekak kita sakit dah ni. Macam biasa lah. Sejuk ni you all. Hello you all. Sekarang ni kita pagi you all.
pagi ni kita ni. Ha, lepas tu kita breakfast kat mana? Ha, breakfast kat rumah Rasidah, tengok dia buat apa lah pula ni. Bukan rumah, bilik. Eh, rumah pula, bilik. Hotel bilik. Ha. Zain pun sama, tolong Zain nak breakfast. Bawa apa tu Zain? Zain bawa apa Zain? Breakfast from Rasidah. You see how is it? Oh my god, with the presentation, batu marmar, batu, ha, this one 10 kg each, 10 kg eh, you all, it's not a joke eh, memang berat ni, 10 kg, 5 kg, 25 kg, ha, dia bawa dia, ha, demi presentation, oh my god, lovely, love you lah Rasi, Masya Allah, kita punya ni, ha, siap dah dengan Rasidah ni, ayuh, pagi-pagi mana ada kita pergi bercuti macam ni, you all, tak ada you all, ha, ya, yeah. Siap dah. Ha. Okey. This is pada waktu malam macam ni ah. Oh, demi cahaya-cahaya. Saya nampak malam ah. Macam ni lah you all keadaan dia malam dia kat sini. See? Dalam lampu sebenarnya nak Christmas. So nice. Hi model, catwalk. Oh model. Rasidah you all. Ayuh, kita nampak kawan gila-gila macam ni lah you all kat sini. Oh my god, so nice. Tengok ni. So kalau you all tengok kat situ, dia orang apa tu? Making a snow kat sini. Nampak? This is how they making a snow. Sebab sentuh kan yang tebal tak sampai lagi nak main apa semua kat situ. Skiing ke apa segala, jadi dia orang making a snow macam tu dia orang buat lah. Yo. See? Nak balik. Zain. Zain ni dia dah terlepas, dia memang macam ni ah dia. Jom Zain, Tiara, jom. Nak go back home tak? Keep walking. Dia tak nak ni. Tak nak balik. Ah, bawa je, angkat je dia, jom. Okey. Jom. Jom. Walking. Tengok. Oh, dah ada running nose. Sejuk betul ni sebenarnya ni. Negatif ni. Ya, jom balik. Walking. Ha, running nose memang tak akan stop. Bila sejuk ni kan. Ha, sejuk sangat. Okay, you all. So, serba sedikit you all nampak dah. Mami kongsikan bersama you all semua. Harap you all semua janganlah bosan. Tengok video Mami Zua ni di Kanada. Ya, berlatar belakangkan Blue Mountain di sini. Harapnya you all tunggu video Mami yang akan datang. Ha? Ha, jangan tanya berapa bulan. Harap you all semua enjoy dengan video Mami ini. Oh, bye. Teruskan video Mami. So, apa lagi? Subscribe dan tekan lonceng untuk video update.